Assalamualaikum guys. Kali ini kita main to dog eat on. Oke. Kita ambil mani. Hehehe. Saya memang cakap Inggeris tapi saya cakap Melayu. Ayo kita main. Mana Siti Hainan kasih? Saya tak nak mahu warna putih. Animal to scare you. Ini to the film on star, okay? Coba selalunya kita orang bina tak apa. Saya baru main game ni. So nanti esok kita main Minecraft ya. So kawan saya bernama Kaira Alisha yang masa no dan alamak. Jom. Mari kita nanti. Ayo kita masuk. Alamak. Aduh, takdelah. Ini cerita pasal Majesty Block. Tak boleh baca. The master prevails or cinematic skip for before copyright. Kita kena berhati-hati ni. Banyak. Jangan cakap tak wujud. Itu wujud lah. Bukan wujud. Hanya gurau. Ini apa ni? Tak tahu lah. Ayo kita tengok nanti. Kenapa? Cepat. Aku letak kamu dai. Takkanlah nak dai. Tak cukup orang ni. Ini boleh. Kita main lagi.
So, kita mau apa ini? Gak ada. Hanya satu. Ini bau labu. Wah, banyaknya orang. Okay, let's go, let's go. Waduh. Waduh, semua orang mati sih. So, kita ulang balik. Jangan gelak ke saya. Okay? Okay? Oh, bau busuk sih. Oh, banyak orang ternyata. Ayo kita masuk. Ayo kita main. Jangan duduk, saya tak nak duduk kat belakang lagi.